Okay gang, jam menunjukkan pukul 5.40 waktu Malaysia lah. Kalau waktu dia ni lambat sejam. So sekarang ni kita nak pergi makan. Sebab sekarang ni aktiviti tak ada lagi. Nanti lepas maghrib, sekarang kita ada aktiviti. Kita nak ride lagi. So ada masa ni kita pergi makan luar. Lapor geng. Depan ni pun ada cafe ni. Kayu cafe. Segala rintangan terjundang, jua akhirnya. Jomlah kita pergi makan. Oh banyak motor macam ni lah geng. Motor dorang ni, skuter-skuter jenis macam ni. Jomlah kita makan. Jom kita makan kan ya. Inches later. Okay, kita siap makan. Sekarang nak kedai baju. Kedai baju dia dekat je sini. Kita tengok baju kan ya. Petung 0 km. Kita berada di road 410 eh. Yang menjual kedai baju. Ha, kat sini. Tu dia. Pak. Ha. Ni kalau siapa masuk Betong ni selalu singgah kat sinilah. Eh, kedai baju. Kalau korang nak baju-baju, right? Nice. Kita ronda-ronda malam. Kita nak tengok apa yang best dekat Betong ni, geng. So, macam biasa ada banyak restoran lah. By the way, kat sini banyak Islam eh. Banyak Islam eh. Suara azan tu kerap kedengaran eh. Ceramah kerap kedengaran. They say life will bring discomfort, and I discovered we all just suffer, cause no one feels that bad. And it comes from one another, we hurt each other just like a lover, and don't think twice about that. Yeah. And I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, but you either pick yourself up. Sekarang kita nak pergi terowong. Apa nama dia ni? Bentong Tunnel. Ha, Bentong Tunnel. Kena bayar ke? Tak ada, tak bayar. Eh, tak pakai mask ni tak kena saman ke? Ha, tidak pasal dia masuk pula. Ha, tu lah tu, mask tak ada. Tak bawa. Pick yourself up, or you let yourself down. Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make it? Kita berada di terowong Betong ni geng. Betong Tunnel eh. Ni dalam dia ada beberapa jualan-jualan lah, ataupun orang buka booth ataupun buka tempat jualan lah. Dan ada baju-baju, dan ada juga lah beberapa makanan yang korang boleh beli kan. Tu baju baru ke apa? Bandel. Oh, bandel great. Eh, how can I trust you if you don't trust?
Hari ni adalah hari kedua kita berada di sini. Pagi-pagi buta ni selepas subuh kita bergerak awal sebab kita nak pergi ke awan nano, awan kabut. Tapi tak tahulah dapat ke tak dapat. Sebab kalau malam tadi hujan, pagi ni akan naiklah awan tersebut. Tengok rezeki lah, tengok macam mana. So kita dah nak bergerak dah ni, insyaAllah. Jomlah kita. Bismillahirrahmanirrahim. Kita nak ikut siapa ni? Suasana pagi di Thailand eh. Sejuk kan? Angin dia angin sejuk. Sejuk dia lain macam. Okey, suasana bandar sepi. Kita dah masuk ke kawasan Yala dan keadaan jalan berkabus eh. Dah macam lalu kat Genting Highland dah ni. Oi, betul-betul berkabus ah. Wahal di bawah aje kan kalau ikutkan kan, bukan kawasan kawasan tinggi ah. Oi, kabut dia kuat. Slow down gang. Kita dah masuk corner-corner gang eh. Ini corner dia lagi padu gang daripada tadi. Kabus dah semakin nipis sikit ah. Badan dah turun kan. Oh, Acip ambil side tu. Dia ambil makan epek tu. Dahsyat ah guys. Ini agak tajam ni corner kanan ni. Ini baru kata tajam nama dia. Ini kalau seorang-seorang ni memang layan gang. Okay guys, kita masuk ke corner-corner kecil guys. Mendaki guys. Kabus masih ada eh, kelihatan eh. Jam pukul 6.57 eh, waktu Malaysia eh. Kalau waktu sini dalam 5.57 lah lebih kurang. Ha, dia membeza sejam lebih kurang. Hai. Apa barang cinggia-cinggia. Kita boleh je. Oh, nampak kabut tebal lah. Belah kanan selekor tajam eh. Alright. Apa yang uhunya bukan boleh layan pun. Oi, tu dia awan nano dia tu. Kita main corner kat Yala geng. Hop. Okay geng, kita naik atas lagi geng eh. Oi. Masya Allah, tabarakallah. Jangan terlajak kan eh. Wow. Jalan dia tak elok. Oh, dia ada pembahagi kat sini eh. Apa tujuan dia letak pembahagi macam tu? Dua hala. Ah, ni dah ada tuk-tuk ni. Okay guys, kita telah pun tiba guys. Alah tak. Berada di puncak awan nano okay? Awan nano. So kalau nak lagi cantik, ambil kena ambil gambar dari atas tu. Jom kita tengok kaedah pembayaran dia berapa. Ambil gambar, jangan tak ambil. Jomlah kita. So untuk naik ke atas tadi naik motor, bayaran dalam 30 baht. Kita tengok entrance dia berapa ringgit. Berapa baht.
Siapa yang gaya dengan cermin? Rah.